Anak nangis waktu nak tidur bawah buayan, letak kacip, letak gunting bawah buayan. Haram. Tak cukup letak bawah buayan, bawah katil, bawah tilam dan sebagainya. Kononnya setan takut dengan besi. Saya pengamal perubatan Islam di bawah Darussalam, Ustaz Ismail Kamus, Darussyifa Harundin. Selama 12-13 tahun kita duduk mengaji bab perubatan, tak pernah jumpa setan takut dengan besi. Dalam hadis Nabi kata, setan takut dengan orang yang beriman dan orang yang menyebut A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Itu aja. Dengan besi dia tak pernah takut. Okey, itu jangan percaya. Ada lagi orang percaya perkara yang khurafat-khurafat lah, khurafat-khurafat. Malam tadi kita sebut apa berkenaan dengan orang yang mengandung buat lenggang perut. Pun sama juga. Ambil bila cukup, saya rasa tak pastilah dia ketika umur perut tu 8 bulan ke dan sebagainya, ya, bubuh minyak atas perut, kemudian ambil buah kelapa letak atas perut. Kalau buah kelapa tu golek belah kanan, insya-Allah dapat anak jantan. Kalau buah kelapa golek belah kiri, insya-Allah dapat anak perempuan. Kalau buah kelapa tak golek, insya-Allah dapat anak pondan. Itu jelah. Apa yang karut mengarut sangat? Pergi je buat ultrasound. RM25 aja dah tahu dah anak lelaki maupun anak perempuan. Tak payahlah susah-susah sangat. Esok dapat anak lagi bahaya. Ini masalah asas ni, akidah. Jangan cerita bab solat. Bab solat nanti kita sambung sampai esok subuh. Itu ya. Baru yang ni saja. Lahir je anak, bawa balik anak daripada hospital, ada pula dekat anak tu uri, tilam empuk bagi bayi itu. Sebab tu untung kita duduk dalam perut mak, dalam jagaan Allah Ta'ala. Allah jaga secara total. Mana pernah kita dengar bayi dalam perut batuk? Tak ada. Ada bayi dalam perut sakit demam, kanser ke apa, tak adanya. Duduk tenang, maknya makan aiskrim sejuk sikit dia. Maknya makan cili api pedas sikit dia. Keluar je nangis dia. Kenapa? Sebab Allah serah dalam jagaan manusia. Jagaan manusia, buat nestem pun lambat, tukar pampers pun lambat, nangislah dia. Tapi dalam jagaan Allah sempurna. Itu yang kita nak lekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan ambil uri pergi basuh dengan nilai-nilai kemelayuan. Sebab dalam hadis tak pernah ada petunjuk. Oh, uri kena basuh begini, begini, begini. Ada. Kalau nak basuh juga, basuhlah. Kalau tak mau basuh, bawa balik dan tanam, selesai. Habis. Tak payah balut dengan kain kuning, kain putih dan sebagainya. Tak perlu, semua tak perlu. Jangan basuh guna kepercayaan Melayu. Garam, limau, asam keping, asam jawa. Sampai saya sendiri tertanya-tanya lah. Ni nak basuh uri ke? Nak buat masak asam uri ni? Mau nak menumis ke? Agama tak suruh sedemikian. Ya. Jadi benda ini jadi kepercayaan. Akhirnya tanam uri pula, letak pensel stabilo. Dia kalau dulu anak perempuan tanam uri letak jarum. Harap-harap anaknya besar pandai menjahit. Anak lelaki letak paku, harap-harap anaknya jadi tukang kayu. Kita yang moden sikit letak package alat tulis stabilo. Harap-harap anaknya pandai menulis. Ya. Tak ada kesan, melainkan itulah akan jatuh syirik terus bila kita percaya kepada benda sedemikian. Kita tinggalkan kekuasaan Allah dan kita timbulkan kekuasaan lain. Bayangkan dengan pensel pun kita kena tipu. Itu punya teruknya kita ilmu tak ada. Kalaulah benar benda yang tu elok, jangan tanam pensel. Beli satu Samsung, handphone Samsung, tanam. Sebelum tanam, download dulu 30 juzuk Quran. Download dulu Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Moga-moga anak cucu kita pandai hafaz Quran dan hafaz hadis. Tapi dah, itu khurafat. Percaya pula tu, kalau anak perempuan uri jangan tanam belakang rumah, nanti lambat jodoh. Tanam depan rumah. Depan rumah pun kalau tanam, dah dalam tanah, orang tak nampaknya, lambat juga jodohnya. Tak payah risau. Saya tanam belakang rumah, tapi laku. 19 dah orang tanya, 18 dah orang tanya, tengah belajar lagi. Ya, kita bukan tanya orang, orang tanya kita. Yang lain itu serah pada Allah Ta'ala. Tapi bila mana keyakinan dan kepercayaan kita sudah bercabang-cabang, tidak menjadi satu kepada Allah Ta'ala, tidak menjadi Qul huwallahu ahad, tak jadi. Dia bercabang, dia bercabang, bercabang. Dia jadi campur aduk, dia jadi rojak dan pasembuh, dia jadi ABC, campur aduk dan sebagainya. Akhirnya macam mana nak jatuh kasih pada Allah? Jauh kasih pada Nabi, jauh kasih pada diri sendiri. Makin hari, makin campak diri kita dalam neraka, tapi tak perasan. Ini sangat-sangat bahaya. Ya, sudah selesai dapat anak, maka tolong perbetulkan lagi kepercayaan-kepercayaan yang boleh jatuh haram. Bila? Apabila kita buat perayaan atau sambutan anak yang hari ke-7. Dalam hadis Nabi, Nabi memang suruh bagi nama, tak payah tunggu hari ke-7, bagi nama segera, nama yang baik-baik. Kan? Kemudian suruh cukur kepalanya, bukan cukur jambulnya. Tak payah berjalan kumpulan marhaban, berjalan bawa budak 3 round dulu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 3 round. Apa jadi budak tu? Pening budak tu. Siapa yang gunting? Lantik seorang aja. Tok Imam, mai Tok Imam tolong gunting sikit. Pesan kepada ayah dia, nanti bawa pergi kedai gunting, cukur sampai habis. Kenapa? Sebab Nabi bersabda dalam beberapa hadis yang sangat sahih, rambut bayi di dalam perut, bila keluar bawa penyakit kepada bayi tersebut. Buang semua, lelaki maupun perempuan. Ustaz, sayangnya kenapa ada Ramos Jeffrey Dane? Jangan buang semua sekali, ya, buang semua sekali. Jangan tinggal walaupun satu urat. Nah, tapi sayang kita gunting macam mana? Seorang aja gunting, doa sikit, apa-apa doa pun boleh. Gunting. Lepas tu orang lain tak payah gunting. Jangan pusing. Ini gunting, itu gunting, ini gunting, itu gunting, ini gunting. Sampai kat tu ada pakcik umur 77 gunting cok kena kepala. Tak perlu, tak perlu. Dan tolong jangan bawa buah kelapa. Potong buah kelapa, zap, lepas gunting bubuh dalam, lepas gunting bubuh dalam. Tak perlu. Itu ada sifat kehinduan. Biar mereka yang buat, kita jangan buat. Itu kena bagi faham. Panggil orang, jamu makan, sedekah, itu okeylah, tak adalah masalah. Bagi nama yang baik-baik. Apa nama yang baik-baik? Dalam hadis riwayat Al-Imam Bukhari, Sahih Muslim ada, dan banyak-banyak hadis. Nabi kata, nama, 2 nama yang paling disayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Abdullah wa Abdurrahman. Abdullah dan Abdurrahman. Itu. Tapi bukanlah nama lain tak baik. Nama Amran baik, Makmur. Itu kan memakmurkan juga. Jadi kalaulah namanya Abdullah tapi orang Melayu buat silap. Kenapa? Orang Melayu panggil Dul. Namanya hebat, hamba kepada Allah. Dul, belum tak tahu apa maksudnya. Paling tidak lah atau dola. Abdul Rahman panggil Seman atau Man. Perempuan Hidayah, kan cantik. Hidayah, Hidayah kena kata apa? Amin, Hidayah masuk. Amin, Hidayah masuk. Ini kita tak panggil Hidayah. Daya sabun. Daya kan brand sabun. Aduh, apa nak buat? Kenapa jadi sedemikian? Sebab kita tak ada ilmu. Beri nama yang baik-baik, insyaAllah. Lain-lain tak payah susah hati. Itu ajaran. Jangan percaya benda yang khurafat. Oh, orang hafaz Quran, jangan lalu bawah ampaian, nanti hafazannya hilang. Apa kena-mena hafaz Quran dengan ampaian? Orang tua-tua tak bagi lalu, takut tersangkut batang leher. Itu aja. Sebab benda tu tak nampak. Jangan letak kepercayaan karut-marut. Ini, ya, tugas pertama kita yang itu. Nabi diturunkan. Cuba cek dalam surah an nahl ayat 36. Sama juga. Allah perintah, kami turunkan para rasul dan para nabi, ani'budullaha wajtanibut taghut. untuk kita mengabdikan diri pada Allah. Tugas Nabi bawa kita supaya mengabdikan diri pada Allah dan menjauhi syaitan atau kejahatan, tarut. Itu tugasnya. Maka tugas pertama kita sebelum pergi solat, sebelum puasa, sebelum taharah bersuci, sebelum sedekah, tugas kita dengan Allah dulu. Keyakinan bagaimana? Kalau keyakinan sudah rosak, habis, sia-sia kita, sia-sia. Inilah kekurangan-kekurangan kita kalau kita tak dapat dekat dengan Allah. Kenapa? Baik, mana-mana saya pergi saya katakan kita ada dua penyakit. Orang Melayu Islam ada dua penyakit. Pertama, kurang fikir. Apa dia datang, ambil. Apa dia datang, ambil. Masuk dalam Facebook, hadis kononnya, dam. Semua petik. Belum baca, dah share dengan orang. Sedangkan rupa-rupanya hadis itu hadis yang palsu. Nabi kata apa? Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa-siapa berbohong guna nama aku, kata Nabi, tak sama dengan nama orang lain, yakni mereka menggunakan nama Nabi, iaitu hadis palsu. Siap tempat duduk mereka dalam api neraka Jahannam. Sebab tu jangan. Kalau kita tak reti kawan hantar hadis, jangan. Kita hari bulan Ramadan je cukup. Bulan Ramadan hadis paling famous sekali. Malam pertama salat tarawih, pahalanya begini. Itu paling famous. Malam kedua solat tarawih, pahalanya sekian. Malam keempat solat tarawih, kita dimasukkan ke dalam syurga. Kalau macam tu malam kelima tak payah pergi, dah masuk syurga. Yang tu bukan hadis. Itu Israiliyat. Itu pembohongan yang dilakukan oleh orang yang benci pada Islam. Ya, jangan percaya. Sebab tu kita kena mengaji lebih berhati-hati. Ada masalah apa? Kurang fikir, dan satu lagi kurang zikir. Kita tak mau cari hujah. Buka Quran, tengok Allah, rupa-rupanya cerita yang kita nak cari itu ada dalam Quran 1500 tahun dulu dah. Tapi mandangkan kita baca Quran tak faham. Jadi tak jadi apa? Saya pergi mana-mana saya peringat, kita tuan-tuan ngaji Quran bukannya faham. Ngaji ni bubuh dua tangan, lekat ni, naik urat ni, muka merah. Dapat Johan ni 6-7 kali dah. Tapi apa yang dia baca tak Johan juga. Dia tak faham. Baca surah Yasin ni tak payah kira lah, ratusan kali dah. Azan ke? Atau terus? Okey. Jadi baca surah Yasin lah contohnya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ayat 65 daripada surah Yasin. Tanya mana dia faham? Sedangkan orang yang baca Yasin ni makin hari dia semakin dekat pada Allah. Allah kata di negeri akhirat nanti mulut kamu akan dikunci rapat. Tak boleh bohong dah waktu tu. Wa tukallimuna aydihim, yang akan berkata-kata di hadapan Allah adalah dua tangan kita. Wa tashhadu arjuluhum, yang jadi saksi adalah dua kaki kita. Ini dak baca Quran lepas baca Quran ngutuk orang. Lepas baca Quran tangan buat yang bukan-bukan, kaki bawa diri kita pergi tempat yang bukan-bukan. Ni bahaya. Baca Quran ayat tentang neraka pun bukan main punya lagu panjang. Kenapa? Sebab tu bila orang yang belajar tarannum bersama dengan belajar tafsir, dia akan dapat. Kalau tarannum saja dia tak dapat. Kalau tarannum saja dia tahu buh lagu je. Contoh ayat awal yang kita biasa baca dalam surah Al-Baqarah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Di hujung ayat tu kata walahum adzabun azim. Atas mereka siksa yang sangat pedih. Tapi orang Melayu baca walahum adzabun azim. Seronok kena siksa. Cuba buka hadis Nabi. Nabi baca ketika ayat-ayat jannah dilenggokkan, dipanjangkan, dimerdukan. Tapi sampai pada ayat-ayat siksaan, ayat-ayat neraka, dibaca dengan suara yang keras dan lantang. walahum azabun azim. Udah keras. Qul ya ayyuhal kafirun. Ini dapatkan kita. Qul ya ayyuhal kafirun. Seronok sebut kafir. Nampak pelik tak? Memang pelik lah sebab tak faham. Ya, ini rugi tak? Rugi. Sebab tu dasar kepada diri kita, kita kena kuat fikir dan kuat zikir, yakni faham akan apa yang kita buat. Hari ini kita duduk sini nak ingatkan baginda Rasul SAW, seperti kata ustaz tadi. Memang betul sebahagian daripada pandangan mengatakan ini bid'atun dhalalah, menyambut Maulid Rasul, bid'atun dhalalah, bid'ah yang sesat. Sebab Nabi tak pernah sambut, para sahabat tak pernah sambut, hatta empat mazhab termasuk Imam Syafi'i pun tak pernah sambut. Cuma ulama kata daripada tak ingat langsung, paling tidak dapat diingat setahun sekali. Mungkin dengan sesekali ingat itu membawa kita ingat terus kepada baginda Rasul SAW. Cuma kita kena cek lah. Aku dah sambut 50 tahun. Tak ingat-ingat juga. There's something wrong somewhere. Ada sesuatu yang tak kena. Ya? Jadi kita kena cek. Cek kat mana? Cek kedudukan kita sama ada faham ke tidak. Saya selalu sebut kat mana-mana pergi. Hindustan dengan Quran. Dua-dua kita tak faham. Baca Quran, marah tidak, geram tidak, nangis tidak, apa pun tidak. Dia tak ada perasaan. Sadaqallahul Azim. Habis. Dia kata Sadaqallahul Azim, umur dah 78, dia pun tak tahu apa itu Sadaqallahul Azim. Maha benarlah kata-kata Allah yang maha tinggi, dia pun tak tahu. Apa maksud itu? Dia tak tahu. Bayangkan. Tapi heran pula, cerita Hindustan, bukan umur 78, umur 8 tahun pun tengok nangis. Kenapa jadi gitu? Ini yang sangat-sangat bahaya. Syaitan jahat. Syaitan bila dia masuk dalam amalan baik, dia pusing amalan baik menjadi tak dapat apa-apa, malah dapat kemurkaan Allah. Ada orang qari dan qari'ah mati dan masuk neraka Jahannam. Hadis riwayat Imam Muslim. Ada orang sadaqah siang malam pagi petang di dunia, buat masjid, buat segala macam, tapi masuk neraka Jahannam. Ada orang syuhada, mati syahid, tapi masuk neraka Jahannam. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kita tak nak jadi gitu. Siapa bawa dia? Syaitan. Dia buat baik, tapi rupa-rupanya kebaikan menjadi laknat kepada dia. Al-Quran boleh jadi rahmat dan boleh jadi laknat kepada kita. Ni kenapa? Syaitan. Hati-hati dengan syaitan. Syaitan bila kita ngaji Quran, dia masuk, kau baca, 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 bagi kuat sikit, bagi sedap sikit, tambah lagi dua lagu. Orang tengah puji tu, sedap suara awak. Habis. Kita baca bukan mencari mardatillah, tapi kita cari redha manusia. Tadi dah buat dah, bayati. Masuk lagi lagu sabah. Masuk lagu lagi syekah. Masuk, last kali setan masuk, lagu apa? Nahwan, tak ketahuan. Habis. Rosak. Baca Quran, baik tutuplah Quran. Kenapa? Banyakkan istighfar, minta ampun dulu, sebab ada benda yang tak betul. Baca Quran tak rasa apa-apa, kenapa tengok cerita Hindustan boleh nangis? Ini persoalan dia. Setan masuk dalam kita ketika menonton cerita Hindustan. Dia kata cerita ni sedih, hayatilah. Cih tu. Fahamilah. Itu sebab tu saya selalu bagi tahu kepada kita kena faham. Tuan-tuan, saya mana-mana saya pergi, saya bagi tahu filem Bobby. Filem Bobby. Ada tajuk lagu filem Bobby, Eke Kamre Me Bandeho. Kita terkunci dalam sebuah kamar. Orang Melayu tengok nangis, terutama orang kampung saya di Kedah, orang utara ni lagi hebat dengan Hindustan. Tak dapat tengok Rajis kerana MGR pun jadilah. Sure. Sanggup jalan 5 km bayar 5 sen tahun 70-an untuk tengok wayang pacak. Balik kejap lagi 5 km lagi. Lalu tepi masjid pun tak singgah. Masjid gelap gelita. Kenapa? Takut bukan mata buta, bukan telinga pekak, tapi hati kita yang pekak lagi tuli. Akhirnya kita tengok cerita Hindustan. Sepatutnya kita tak rasa apa-apa, tapi kita sedih. Nangis, terutama orang perempuan. Duduk tu, baru start 20 minit. Sek, sek, sek bunyi. Kita tanya, yang faham ke? Mana dia faham? Contoh-contoh saya bagi simple. Kita tak nak baca kitab tebal-tebal, nak bagi tahu faham sikit aja. Tengok cerita Hindustan. Baik, dia sebut dalam lagu tu dia kata, bahar se koe under na asake, under se koe bahal na jasake, socho kabik esa ho to kya ho, socho kabik esa ho to kya ho, hum tum ek kamre mein band ho aur chabi ko ja. Sambung. Ustaz, nyanyi dalam masjid boleh ke? Maksud dia kena check dah dulu. Kalau maksud tak elok tak boleh lah. Maksud dia tu. Dia sebut bahar sekoi under naasake. Orang luar tak boleh nak masuk. Itu maksud dia. Under sekoi bahal najasake. Orang dalam pun tak boleh keluar. Yang kau nangis kenapa? Socho kabik esaho tokiaho. Tolonglah fikir macam mana ni. Masuk tak boleh, keluar tak boleh. Kau fikirlah sikit. Hum tum, hum aku, tum kamu, eke kamre me bandaho, terkurung dalam kamar, or cabi koja, kunci pula hilang. Dia nak bagi tahu kunci saja hilang. Yang kenapa nangis bagai nak rak? Bukan bini hilang. Sebab manusia tak faham. Syaitan masuk. Syaitan masuk. Manusia yang tak ada ilmu, syaitan belenggu dia. Dan syaitan bawa kepada kelalaian. Lara. Ini yang bahayanya. Dia bawa lara. Tadi baca Quran juga tak dapat apa-apa. Tapi tengok-tengok cerita Hindustan. Bagus betul lah cerita Hindustan. Setan bawa. Kita ni dalam duk hidup tak rasa apa-apa kebesaran Allah. Tengok langit yang tak ada tiang. Kita tak rasa apa-apa. Ni, tengok hidung kita ni pun cukup lah. Lubang hidung dia kat bawah. Cuba bayangkan lubang hidung kita kat atas. Semua pasang oning belaka. Iya. Kita tak pernah rasa nikmat. Ni, telinga kita ni. Cuba bayangkan kalau keras, tidur mengiring kena buat lubang dekat bantal. Ini tak perlu. Tapi kita tak nampak. Setan pusing. Cuba tengok bomo tu. Puh, dia tu hebat. Ha, nampak? Kita duk nampak kehebatan yang lain, tidak nampak kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Itu dasar dia. Dasar dia adalah faham terhadap agama, yakni jaga akidah terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tugas yang paling penting. Tugas yang paling penting. Ya, sebab tu bila orang yang duduk di bawah rahmat Allah, insya Allah dengar ya azan